Assalamualaikum, salam Malaysia Merani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menzahirkan rasa sedih atas pemergian James C. Scott, seorang profesor terkenal dari Universiti Yale. Menerusi catatan di Facebook hari ini, beliau berkata Scott, seorang saintis politik dan pakar Asia Tenggara, terkenal dengan sumbangannya yang luar biasa kepada bidang sains politik dan antropologi, terutama dalam konteks Asia Tenggara. Jelasnya, karya seminal Scott pada 1985, Weapons of the Week, yang berdasarkan penyidikan lapangan yang teliti selama 2 tahun di sebuah kampung di Kedah, sentiasa memberi kesan mendalam kepadanya, mengingatkan tentang aktivismenya untuk rakyat desa di Kedah sekitar tahun 1970-an. Walaupun Scott menulis banyak buku lain, Weapons of the Week kekal sebagai pencapaian terbesarnya. Scott, 87 tahun, meninggal dunia pada 19 Julai lalu. Penerbangan khas atas arahan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim bagi memulang rakyat Malaysia dari Bangladesh susulan ketegangan di negara itu berlepas pada 7.30 pagi ini dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, Terminal 2. Penerbangan Air Asia menggunakan pesawat Airbus A330 yang mampu memuatkan 350 penumpang itu dijangka tiba di lapangan terbang antarabangsa Hazrat Shah Jalal Dhaka pada pukul 9.20 pagi. Setiausaha bahagian Asia Selatan dan Asia Tengah Kementerian Luar Dato' Dr. Shazlina Zainul Abidin yang mengetuai misi berkenaan berkata lebih 100 rakyat Malaysia termasuk pelajar telah ditempatkan di Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Dhaka sejak semalam. Sebanyak 15 petugas daripada Wisma Putra, Jabatan Perdana Menteri dan Majlis Keselamatan Negara mengikuti misi itu. Sekurang-kurangnya 70 orang awam terkorban, manakala lebih 200 lagi cedera selepas Israel melancarkan operasi di Khan Yunis. Kementerian Kesihatan Gaza memaklumkan serangan dilakukan melalui udara dan darat. Menyasarkan lebih daripada 30 infrastruktur di bandar berkenaan, terdahulu Israel mengarahkan penduduk Gaza meninggalkan zon khusus kemanusiaan di Khan Yunis. Tentera rejim Zionis bersedia melancarkan operasi secara paksa. Sementara itu, ribuan penduduk tidak bersalah melarikan diri selepas Khan Yunis dihujani risalah mengarahkan mereka segera berpindah. Penduduk di Gaza bergerak ke kawasan barat. Israel mendakwa sebahagian zon di timur bandar itu digunakan Hamas untuk melancarkan serangan. Naib Presiden Amerika Syarikat Kamala Harris dijangka meneruskan sebahagian besar dasar luar Presiden Joe Biden. Namun jelasnya pendirian terhadap perang Israel di Gaza mungkin berbeza. Kamala Harris menunjukkan kesediaan untuk mengkritik Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu secara terbuka, yang menandakan peralihan daripada pendekatan Biden dan boleh menarik minat pengundi Arab Amerika, pengundi muda dan progresif yang menentang pendirian Biden terhadap tindakan Israel. Mac lalu, pegawai White House terpaksa membetulkan ucapan Kamala Harris untuk menyokong gencatan senjata dan bantuan kemanusiaan di Gaza walaupun draft asal lebih mengkritik Israel. Rusia mendakwa telah menawan 2 kem tentera milik Ukraine di wilayah Lugansk dan Kharkiv dalam tempoh 24 jam lalu. Moskow berkata pasukannya memusnahkan pelbagai peralatan dan kemudahan Ukraine termasuk howitzer, depo peluru dan bengkel kompleks perindustrian ketenteraan. Pasukan pertahanan udara Rusia juga melaporkan telah menembak jatuh sebuah helikopter tentera Mi-8 serta mematahkan serangan peluru berpandu, roket dan drone milik Ukraine. Negara sekutu Ukraine dan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB kecam tindakan terbaru Rusia yang terus membedil negara itu. Ukraine dijangka akan bertindak balas atas serangan Rusia tersebut. Sekian Dunia 10 dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.